Tadi pun. SMA lah kelas. So, previously, awak just lukis center tu, letak je dot dulu and then you make a circle, betul? So now, kita nak construct the center. Maksudnya kita kena cari center by construction. So, perkara pertama, awak lukis circle. Just draw any circle. Jangan letak dia punya center. Okay. Awak draw okay. Any circle. Dah? Dah. So, dah draw circle. And then now you draw point. Awak lukis satu kot dulu. Tak kisah panjang dia berapa. Tak kisah. Kisah panjang dia berapa. So satu kot dulu. Let's say awak lukis PQ dulu. So by using compasses, put your point of compasses yang tajam tu dekat P and then make an arc Q. Then by using ruler, ambil pembaris, gariskan P ke Q. Ingat ya, awak nak lukis kot ni kena guna compasses. Okay ke? Dah? Okay. So kita buat satu dulu. Chord PQ. So now PQ dah ada dua point kat sini. Satu P, satu Q. Okay. So daripada P, awak buka compasses awak tu. Tak kisah jarak dia berapa, tapi jangan ubah sampai habis. Okay. So kalau buka sikit-sikit tu je lah sampai habis. Kalau buka 1 cm, 1 cm sampai habis. Okay, so dari P, you make an arc. Dekat sini satu, dekat sini satu. Make an arc. Kanan dan kiri. Dekat sini dan dekat sini. Jarak yang sama dari Q juga, awak buat another arc from here to here. Then awak akan jumpa intersection ni, make a straight line, panjang. Awak garisnya. Yeah. Boleh buat ke? Boleh. Sekejap lagi saya tunjuk cara manual. Saya guna lukisan saya lah. Rehat pun boleh keluar. Senyap Lumi. Minta maaf Umi, saya buat kelas sekejap. Tak cukup masa. Sorry cikgu. Boleh ke? Tak apa. Dah siap satu ni, awak buat another one. Buat another one and then you will find the intersection between these two perpendicular bisector. So intersection ni dah adalah center. Ni apa sebab ni? Memang. Boleh ke? Tak. Tak boleh, tak boleh. Kita buat cara manual. Cikgu tak dapat. Cikgu tak dapat. Saya memang tak dapat sebab saya tak buat. Macam mana? Tak, ya? Cikgu saya tak faham. Ikut saya bersama sama eh. Okay. Okay, sekat dah. Dah. Dah eh? Okay, jangan label any center sebab kita nak dapatkan center ni. So, Sarah letak mana-mana point on circumference. Okay, saya dekat sini saya letak label. Oi, oi, oi. Dah ke? Dah. Cikgu mute. Cikgu mute, cikgu mute. Cikgu mute. Cikgu kami dengar. Cikgu, unmute cikgu. Cikgu mute. Cikgu. Cikgu. Cikgu mute. Cikgu. Cikgu dah dengar cikgu. Cikgu, orang tak dengar cikgu. Cikgu. Cikgu kami tak dengar. Dengar. Dah dengar. Dah. Dah. Dengar.
So, buat circle dulu. Yeah. And then, point B. Letak dekat mana-mana circumference. Settle. Okay, now make a chord. So, make a chord, you need to have another point to connect with. So, now by using compasses. Compasses, kat sini saya letak dekat sini. So, sini saya punya point Q. So, tak kisah measurement berapa and then connect this line. So, ini adalah chord. Guna pembaris. Okay ke? Sampai sini okay? Okay. Okay, so now in kita nak ada perpendicular bisector. We need to have perpendicular bisector for this chord. So, nak buat macam mana? So, from point P, awak buka compasses awak, tak kisah panjang mana. Jadi sama sampai habis. So, letak tajam tu, point of compasses yang tajam tu, the sharp one dekat point P and then buat up di sini dan di sini. Okay. Sampai sini okay? Okay. Okay, benda yang sama awak buat, letak yang tajam tu, the point of compasses dekat Q pula, make another arc kiri dan kanan sampai dia intersect. Awak kena cari sampai dia intersect. Dah ke? Dah. Masih okay? Okay. Sini dapat eh? Okay, so now ambil pembaris, gariskan dua line ni. Garis panjang, ha, sampai habis. So ini adalah perpendicular bisector for chord PQ. Okay ke? Okay. So now ni baru satu. You need to do the same thing on another chord. Kita kena ada dua chord. So pilih chord satu lagi. Tak kisah mana-mana awak nak buat baru ataupun nak guna sama. Awak nak guna sama letaklah P. Dekat P, lepas awak buat arc satu kat sini. So label R. So you have another chord PR. Kalau awak tak nak buat PR, tak apa. Awak buat dekat sini boleh, tak ada masalah. Tapi cikgu awak buat kat dekat sini. Ha? Cikgu. Kurang dia kena sama. Tak dengar. Video kena sama. Jarak dia kena sama ke? Jaraknya tak semestinya. Tak semestinya. It's not necessary to be the same. Cuma orang nak muda, dia bagi sama. Ha, dia buat terus two chord. Dia buat siap-siap awal-awal dia buat tukar terus. So tak payah nak ukur dah. Saya ajar satu-satu. Awak settle satu, awak buat satu lagi. Saya tak pening. Okay. So you have a chord PR. The same thing you do with chord PQ. So construct perpendicular bisector for PR pula. So dari P, make an arc. Begitu. Jarak tu kena sama. Maksudnya jarak dari P ke sini kena sama P ke sini. Sama juga jarak R ke sini dengan ke sini. So daripada P dari sini dah buat dah R ni. Jangan. Okay. Saya guna color lain sikit. Bentar ya. Cikgu. So yang ni ya. So dari Arsila, darat yang sama. Another art. So you have. Dapat macam ni. Sampai sini okey ke? Okey. So kita ada dua perpendicular bisector. Satu yang pencil ni
Satu yang pensel ni, satu lagi yang warna hijau ni. Saya punya Shafi ni. So awak tengok, Pupan ni clear by sector 4PQ dengan PR. So dia akan intersect dekat sini. Tak? Dia akan intersect dekat sini. So ini adalah center. Oh. Okay. Intersect ni maksudnya bertemu. Okay. Bertemu. Bertemu. Ya? Kiranya ni cari center je lah. Ya, yeah, nak cari center. Bila awak dapat center, automatik boleh dapat radius. So macam mana nak dapat radius? Dapat dan juga. Buat kiri dulu ya. Ha? Saya nak dapat radius. Center, center garis. Yes, dari center. Combine dengan circumference. So ini adalah cikgu kalau radius. Kalau study dekat YouTube yang bahasa Melayu tak pening eh? Bahasa Melayu tak pening. Abang Anas adik. Minggu depan kita akan puasa Isnin, Selasa, Rabu, Khamis tau. Ya Allah, siapa puasa kita puasa. Okay. Okay, sebab saya tak tengok apa yang dekat YouTube tu. Tak tengok apa yang dekat YouTube tu, tahu macam mana. So, so far yang ni faham ke? Siapa buka lagi? Faham. So, praktis. Buat satu-satu. Awak settle chord yang pertama and then baru buat chord yang kedua. Okay. Cikgu. Saya. Cikgu. Ya, saya. Saya dengar. Apa panggil? Apa? Apa yang dia ini? Cikgu jodoh. Saya terkelanik orang lain ni. Kan contoh dia PQN. Lepas tu kalau tak senyap bagi seorang je kap. Yang baru tu. Lepas tu kita macam kan kuat yang first tu kan PQ. Syafiq. Lepas tu kita buat kuat baru. Ada orang tengah saya. Mungkin tu contoh bagi seorang je kak. RS ke. Lepas boleh, tu boleh, yang lepas tu kan kalau garis. Kalau garis lurus tu kan kalau nanti garis lurus. Boleh tak ada masalah. So kalau awak tak nak guna chord PR dengan PQ bersambung dekat P tu, tak apa, awak buat chord dua tempat yang berbeza tak ada masalah. Dah kan dapat center yang sama. Awak buat chord PQ dengan satu lagi jauh. Boleh? Chord RS boleh? Siapa bersinu? Janji dia adalah chord. Ya Rabbi Allah. Ya Rabbi Allah. Okay. So tak ada masalah kalau chord tu berbeza, maksudnya dia tak combine dengan satu titik. So kalau chord tu berbeza PR dengan QS, cuma saya nasihatkan chord tu kedudukannya jangan bertentang. Maksudnya selari. Awak buat dia macam bentuk L tu. Kalau dia bertentang, kalau dia bertentang, awak akan susah nak jumpa. Sampai dah terkena apa kan ni? Apa benda putih-putih tu? Oh iya ke? Dia harus sepak dia boy. Okey dah. Okey dah ke? Dah. Okey, boleh faham ke? Boleh. Okey, faham. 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 Kalau awak buat QR kat sini, awak jangan buat QS tu kat sini. Sebab apa? Kalau QS ni kat sini, QR dia kat sini. Dia jadi straight line. Dia kena straight line. So, awak tak nampak dia punya intersection. Okay. So, pilih yang sengit-sengit sikit. Okay. So, alhamdulillah kita dah habis 5.2. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, cuba buat soalan nombor 2. Aduh. Question nombor 2. Buat yang ni, kalau boleh buat alhamdulillah, maksudnya orang faham lah 5.2. So, soalan nombor 2. So, effective 5.2 question nombor 2. Buat dalam buku. So, soalan nombor 2 our third class Monday. Ayuh, cikgu. 10:30 sampai 12:30. Ya, pagi. Sebab yang ikut jadual. Okay. Oh, lu senyap. Dengar lah, cik cakap. InsyaAllah kita akan jumpa. So, insyaAllah kita akan jumpa esok. So, jangan lupa buat latihan. Buat latihan yang ada. Soal nombor 2. Awak nak buat extra latihan pun tak ada masalah. Terima kasih untuk hari ini sebab spend time untuk hari ini. So, kalau ada apa-apa soalan boleh PM tepi. Boleh tanya dalam Telegram juga. Okay. Terima kasih banyak, Igu. Terima kasih. Sama juga. Bye. Terima kasih banyak, Igo. Jangan lupa baca, Mas. Okay. Terima kasih, Igo.